Okay, so kita sambung part 2 for LU decomposition method. LU decomposition method. Method. Itu kita guna kaedah Doolittle. Okay, so okay, kalau sebelum ni saya dah tunjuk macam mana kita nak dapatkan matrix 6, 4, 3 dengan 3, 1, -2, -3, 3, -7, -7, 3. Okey, iaitu A sama dengan LU. So kita nak jadikan dia kat sini. Okey, so kat sini kita ada 9. Okey, kat sini ialah U 1, 1. Okey, kat sini ialah U 1, 2 dan kat sini ialah U 1, 3. Okey, kat sini akan ada L2, 1, U1, 1. Kat sini ya kita ada L2, 1, U1, 2 tambah dengan U2, 2. Kat sini kita ada L2, 1, U1, 3 tambah U2, 3. Kat sini kita ada L2, 1, U1, 1 dan kita ada kat sini L2, 1, U1, kat sini L3, 1, sorry ya, 3, 1 sebab dia row yang ke row yang ketiga. Okay. Sorry, saya padam balik kat sini. L3, 1. Okay. L3, 1. U1, 1. Then kita ada L3, 1. U1, 2. U1, 2. Tambah dengan L 3, 2, 3, 2, U 2, 2. And then kita ada kat sini ialah L 3, 1, U 1, 3 tambah dengan L 3, 2, U 2, 3 tambah U 3, 3 sama dengan okey. Okey, so kalau kita tengok kat sini, ini ialah matrix 3 darab 3. Jadi kat sini ialah elemen U11. So ini ialah elemen U11. So U11 sama dengan 6. Ini ialah elemen U12. Kat sini ialah U12, bermaksud ini ialah U12. Okey, so U12 kita akan dapat sama dengan 3.
Okey, U13 kat sini U13. So U13 ialah sama dengan 1. So kita dah ada U11 sama dengan 6, U12 ialah 3, U13 ialah 1. So kat sini ialah elemen di sini, elemen pada U matrik A row yang kedua, kolom yang pertama iaitu L21 U11. Kita akan dapat sama dengan 4. Ya, sebenarnya dia kena sama. Kalau dia berada kat sini, mesti sama kat sini. So, ini ialah pada row yang kedua, kolom yang pertama. So, sini ialah row yang kedua, kolom yang pertama. So, L21 ialah U11 sama dengan 4. So, U11 kita dah dapat 6. So, L21 darab dengan 6 sama dengan 4. Okey, jadi L21 sama dengan 4 per 6. 4 per 6 ataupun 2 per 3. 2 per 3. Okey. L21, U12 plus U22. So, dia berada di row yang kedua, kolom yang pertama. So, kita tengok kat sini. Row yang kedua, kolom yang pertama. Row yang kedua, kolom yang pertama. Jadi, sama tempatlah dengan dia. Dengan dia, iaitu row yang kedua, kolom yang pertama, negatif 2. So, kat sini kita akan jadi dengan sama dengan negatif 2 lah. Okey, so bila dapat tu, so kita masukkan nilai-nilai yang kita dah tahu. So L21 kita belum tahu. L21. Ha, ni L21. Kita dah dapat tadi nilai L21 iaitu 2 per 3. So kita dah dapat 2 per 3. U12 kita dah ada ke atas iaitu 3. Sama tambah dengan U22 sama dengan negatif 2. Okey, so kita buat operasi apa algebra biasa. U22 sama dengan negatif 2. Sini ialah tolak dengan 2. Sebab 3 dengan 3 ialah 2. So awak akan dapat kat situ ialah kosong. Ataupun kat situ negatif 2 tolak negatif 2. So awak akan dapat negatif 4. Negatif 4. Negatif 2 tolak negatif 2. Negatif 4. Okey, so sini ialah elemen berada pada row yang kedua, kolam yang ketiga. Kita tengok row yang kedua. Row yang kedua. Row yang kedua, kolam yang ketiga. So negatif 3. So jawapan dia kat sini ialah negatif 3. Okey. So kita buat operasi algebra biasa. L21 dah dapat tadi ialah 2 per 3. Darab dengan U13 dah ada ke atas 1. So U23 belum tahu. U23 tak tahu lagi, sama dengan negatif 3. Okey. So yang ni kita bawa ke sini. So, you akan dapat U23 sama dengan negatif 3. Okey, tolak dengan 2 per 3. Sebab 2 per 3 darab 1 ialah 2 per 3. Dia positif, positif buat pergi belah sini ialah negatif 2 per 3. Okey, so kita akan dapat. Okey, cuba kita dengar kalkulator. So, kalau kira kalkulator, kita akan dapat 3 negatif 3. Kalau guna point 3.67. Okey, try guna pecahan pun boleh juga. Okey, so itu ialah matrik yang ketiga. Okey, so kita nak tengok. Okey. Kita tengok kolam yang ke
Kolom yang ketiga, row yang ketiga, kolom yang pertama. Row yang ketiga, kolom yang pertama. So dapat 3. So L31, U11 sama dengan 3. Okey, so L31 kita ada tak tadi? L31. Belum ada. So L31 belum ada. U11 kita ada 6. So kita akan dapat sama dengan 3. Jadi L31 sama dengan 3/6 ataupun 1/2. Okey. 1/2. So kita tengok yang ni. Row yang ketiga, kolom yang pertama, yang kedua. Row yang ketiga, kolom yang kedua. Okey. Row 3, kolom 2. So negatif 7. So kat sini ialah sama dengan negatif 7. Okey, so kita cuba kira guna algebra. L31 kita dah dapat kat sini ialah 1/2. U12 dah ada ke atas 3. Tambah L32. Ada tak L32? Belum ada. L32 darat dengan U22 dah ada kat sini. Negatif 4. Sama dengan negatif 7. Okey, so kita kira negatif 4 L32. Negatif 4 L32 sama dengan negatif 7. Yang ni positif kan? Positif jadi ke sini. Jadi positif tolak dengan 3/2. Okey. So kira, cuba kira L32. Awak akan dapat negatif 7 tolak 3/2 bahagi dengan negatif 4. Awak akan dapat 2.13. Okey, kalau ada nota maksudnya tengok jawapan di nota. Okey, kita tengok row yang ke 3, kolom yang ketiga. Row yang ketiga, kolom yang ketiga. So this one. Okey. 3 sama dengan 3. Okey. So kita buat L31 dah ada tak tadi? L31 dah ada kat sini, iaitu 1/2. U13 dah ada ke atas 1. Tambah dengan L32 ada kan? Ni L32 ialah 2.13. Okey, darab dengan U23 kita dapat negatif 3.67. Negatif 3.67. Okey, tambah dengan U33. Okey, sama dengan 3. Okey, so kita selesaikan guna algebra. So U33. Okey, U33 sama dengan okey, 3. Yang ni bawa pergi sini negatif 1/2. Yang ni darab yang ni berapa? Kiralah. Tolak. Yang ni tolak kan, jadi tambahlah. Tambah dengan 2.13 darab dengan 3.67. Okey, kalau kita tengok dalam tu, awak akan dapat U33 ialah 10.3. Okey, so kita cuba perhatikan. Okey.
Okey, bila dah dapat. Okey, bila dah dapat hasil tu, so kita kena tuliskan. Tuliskan semula apakah L, apakah U. Okey, so kita tulis L. Okey, L ialah okey, L 100. Sini ialah L 2110 L 31 L 321. Okey, so daripada yang kita dapat tadi atas, so kita akan dapat L sama dengan 100 L 21 0.67. Kita dapat kat sini 10 dengan 0.5 ataupun tadi kita dapat 1/2 atau kat sini kita dapat L32 ialah 2.13. Sini kita dapat 0. Mana kalau kita dapat U U sama dengan 6 L U 11 U 12 ada kelas. Okey, U 12 U 13 sini 0 U 22 U 23 0 0 U 3 3. So kita dapatkan, tulis semula kat dalam tu, kita akan dapat U 11 ialah 6, U 12 ialah 3, U 13 ialah 1, sini 0, U 22 kita dapat negatif 4 tadi, U 23 kita dapat negatif 3.67. Kat sini 0, 0 dah akhir sekali kita dapat tadi 10.3. Okey, so kita dah dapat L dan U. So kita akan bincang sekejap lagi untuk part 3, iaitu kita nak dapatkan penyelesaian bagi persamaan serentak ni.